Hello semua, apa khabar? Mimi sini. So guys, sebenarnya dah hampir 2 tahun aku tak upload dekat sini. Alasan yang aku boleh bagikan adalah aku lupa aku ada channel lain, which is channel ni lah. Aku jarang pakai sebab aku ada channel lain. So lupa. Anyway, so hari ni aku nak, tak tahu aku nak buat apa ni sebenarnya. Selalu aku cerita hantu cerita crime. Entah kenapa semalam aku tiba-tiba jadi nostalgia pula lepas tengok satu cerita Thailand ni kan. Aku ada tengok satu cerita Thailand ni, tapi cerita tu sebenarnya aku dah tengok dulu. So bila aku tengok balik tu aku macam manalah aku boleh tertengok cerita ni kan. Apa yang jadi punca aku start tengok cerita Thailand. Jadi cerita hari ni lebih ke arah tu lah sebenarnya. Aku nak cerita kat korang cerita Thailand, specifically cerita drama-drama Thailand yang aku dah tengok sepanjang hidup aku, yang aku rasa jalan cerita dia best dan boleh dikongsikan kat orang semua. And anggaplah ni macam bukan orang kata review ke apa, lebih kepada macam apa yang menarik aku untuk tengok, tonton drama tu. Kalau nak compare dengan drama-drama lain kat luar sana, kenapa aku nak pilih drama ni, nak tonton sampai habis, dan kenapa aku pilih untuk buat video ni dan ceritakan kat orang. So itulah inti-patinya lah. Aku pun pakai hentam je ni sebab aku macam nak balik rumah macam awal sangat. Jadi aku macam apa nak buat ni, jom kita borak lah cerita pasal cerita Thailand drama Thailand. So kalau nak cerita pasal macam mana aku boleh terjebak ni, kita dekat sikit biar lagi intimate. Aku start tengok drama Thailand ni masa umur aku lebih kurang macam 10 tahun kot, 10 tahun macam tu. So antara cerita yang awal yang aku ingat, yang aku aware lah, like macam ni banyak ni siri ni, banyak episod ni, karakter dia macam ni, macam tu. Ada satu cerita ni, tajuk dia Jealousy kalau tak silap aku. Pelakon dia aku tak ingat sangat, tapi aku ingat jalan cerita dia tu agak, pada waktu itulah memang agak macam biasalah kan, cerita pasal anak yang tertukar ataupun anak yang dicolek dan kemudian ditukarkan. I mean, trup-trup ni biasanya kita memang dah dengar kan. Cerita dia sangat simple, which is ada satu perempuan ni, nama dia Yan tak silap aku, Y-E-N, nama dia Yan, Kunyan macam tu lah. Yan ni, dia ni datang dari kampung tau. Lepas tu dia kerja dekat rumah satu keluarga kaya ni. And masa dia kerja kat situ, dia terjatuh hati dengan majikan dia sendiri. And majikan dia ni baik lah, baik, handsome, and of course lah dah berkahwin. So Yan ni nampak majikan dia tu, and dia rasa macam boleh try ni. So dia pun try lah majikan tu dan dapat. Dia orang ada affair. And lepas tu yang si isterinya tu, yang majikan dia punya isteri tu mengandung, pregnant, dapat anak perempuan. So dapat anak perempuan. And kebetulan Yan ni ada kakak tau. So kakak Yan ni, dia tak silap aku, dia ditangkap sebab jual dadah or something, and dimasukkan penjara. Lepas tu dikenakan hukuman gantung. So meaning anak saudara Yan ni sekarang dah tak ada tempat bergantung lah, sebab mak dia dah tak ada kan. So Yan ni pun ambil lah anak saudara dia tu jadi dia punya macam anak sendiri lah, dia jaga kan, sebab tu anak kakak dia. Dan budak ni memang daripada awal kau boleh nampak lah, dia memang jenis yang nakal, tak dengar cakap, tapi sangat cantik. Okay, so Yan ni jagalah budak tu macam anak sendiri. Dan bila majikan dia punya isteri tu dah melahirkan, timbullah rasa jealousy, ya, seperti yang dinyatakan dalam drama tu. Rasa jealousy tu timbul. So Yan ni timbul niat dalam hati dia untuk colek budak ni, like anak majikan tu. So dia colek, dia bawa lari. Selama aku rasa macam nak dekat 16 ke 17 tahun ke dia colek budak ni. So sepanjang dia besarkan anak majikan ni dengan apa anak saudara dia ni. And also kalau korang terfikir kenapa pula nak colek kan, aku rasa lebih kepada jealousy dan lebih kepada dia nak majikan dia tu rasa kehilangan tau, ataupun rasa macam, yelah, kau dah buat aku macam ni kan, kau macam kau cinta aku, tapi lepas tu kau tinggalkan aku dan kau masih dengan anak, dengan keluarga kau. So aku colek anak kau, macam tu lah. So nak jadikan cerita lagi, 17 tahun kemudian, sekarang ni majikan dia dah semakin tua. Dan kebetulan isteri dia dah tak boleh pregnant lagi. Jadi anak yang dicolek tu lah satu-satunya
anak yang diorang ada. Dan sampai sekarang keluarga dia masih cari lah, majikan tu masih cari anak dia. So bila Yan dengar benda ni, Yan macam, aku ada 2 orang anak ni, dua-dua perempuan, you know, umur pun lebih kurang lah. Tapi sebenarnya anak saudara dia lagi tua sikit. Sebab aku ingat macam budak tu dah besar kan masa dia jumpa kan. Tapi Yan ni timbul lah idea dalam otak dia, fikir macam, okay, aku rasa aku boleh tukarkan diorang ni. So jadilah troop yang apa, puteri yang tertukar lah, whatever tu semua kan. So maka bermulalah ceritanya di mana Yan datang balik kat majikan tu. Lepas tu dia perkenalkan bukannya budak yang dicolek tu, tapi anak saudara dia sendiri sebagai anak dan juga pewaris sah kepada majikan dia punya keluarga, like harta and everything. So majikan dia tu punya isteri tak berapa nak diyakinkan lah yang betul ke ni anak aku. Sebab dia nampak budak tu punya perwatakan berbeza tau. And bukan setakat berbeza je, nampak macam hati naluri dia sendiri macam rasa benda tu tak betul. Jadi cerita tu macam dia pusing-pusing kat situ lah. Dia pusing-pusing macam, betul ke ni anak kau ke bukan. Kadang-kadang macam nak tahu yang tu bukan anak kau, ini. Benda tu jadi macam berlarutan. And also dia punya Kickstarter dia, of course lah, ada lelaki lah kat situ yang nak dikahwinkan, dijodohkan dengan pewaris tunggal keluarga tu, which is in this case anak saudara Yan tu sekarang ni dah jadi macam tunang lah kepada lelaki ni. Tapi lelaki ni pula suka dekat anak perempuan yang sebenar tu. Jadi macam dah jadi macam kacau sikit kat situ. Tapi aku ingat ending cerita tu agak memorable juga. Sebab Yan tu dia akhirnya bertaubat, tapi anak saudara dia tu mati tanpa sebab taubat. Jadi diorang macam nampaklah apa yang jadi kalau kau, I guess kalau nak cerita pasal pengajaran kan, pasal drama ni yang aku nampak lah masa aku umur 10 tahun tu, kalau kau terlalu turutkan perasaan jealous kau tu, ianya akan memakan diri kau dan mungkin orang yang kau sayang, yang ada dekat dengan kau dan everything lah macam habis, hancur semua. Macam tu lah. So itu antara cerita Thailand, lakon pertama yang aku layan. And aku ingat sampai sekarang sebab jalan cerita dia macam melekat kan. So agak menarik bagi aku. Tapi now that I remember, now that I recall, sebenarnya ada juga beberapa yang sebelum tu yang dah keluar dan agak famous, tapi aku tak berapa nak layan. Antaranya Soda and Iced Tea. Sebab cerita tu keluar tahun 99. Time tu aku budak lagi, so aku tak layan. Tapi aku ingat pelakon utama dia handsome. Dan jadi kegilaan ramai lah. Macam cousin aku, kawan-kawan aku cerita pasal cerita tu. Aku pula macam, alah, dah terlepas, tak sempat nak tengok. Dan aku tak pernah nak cari balik pun. So macam dah terlepas, tak apalah, biarlah kat situ. Tapi tak silap aku, cerita dia lebih kepada macam Ugly Betty, tapi versi Thailand, setahu aku lah. So itu satu. And then lepas tu another one, yang ni aku layan, tapi tajuk dia aku tak ingat sangat dalam bahasa Thailand. The Princess ataupun My Princess. And aku cuma ingat watak lelaki dalam cerita tu je, which is nama dia, aku ingat lagi nama dia Anotai. And dia ni macam kira macam panglima kot, I guess you can say, yang protect the princess daripada orang yang cuba nak, you know, mencederakan princess tu ke berbenda. And slowly diorang fall in love. Tapi dia punya ending tu yang buatkan aku macam sedih. And I was like, sangat hampa lah. Sebab aku ingat lagi ending cerita tu, like, aku dah follow cerita tu daripada awal sampai akhir tau. And lepas tu tiba-tiba kat hujung-hujung tu Anotai tu mati. Like spoiler alert, tapi Anotai tu mati. And I was like, mana boleh hero mati? Tak boleh. Tapi itulah, sebab dia mati tu lah. Jadi cerita tu melekat dalam otak aku. Jadi itu antara cerita Thailand yang aku dah tengok. So the next one, now ini sebenarnya antara sebab utama yang buatkan aku rasa nak record video hari ni. Sebab aku rasa macam nak berborak pasal cerita ni. Sebab cari kat YouTube pun dah tak ada. Cari kat tempat-tempat lain lagi lah, memang haram jadah tak ada. Jadi aku nak cerita je lah apa yang aku ingat, so that kalau ada orang yang pernah tertengok cerita ni, diorang pun boleh ternostalgia sama dengan aku. So cerita seterusnya yang aku tengok adalah cerita yang bertajuk Love Chain. So cerita Love Chain ni keluar tahun 2004, tak silap aku, maybe 2003, 2004.
And cerita dia, what a roller coaster. So aku cerita kat korang cerita pasal apa. Nama watak aku tak ingat. Nama pelakon pun aku ingat lupa. Tapi aku tak boleh nak lupa jalan cerita dia, sebab jalan cerita dia bagi aku shock. Sebab ini adalah antara cerita pertama yang introducekan aku kepada trope contract marriage. Ya, so macam zaman tu 2004 tu, pendedahan aku dekat contract marriage ni kurang lah. It wasn't until like a couple of years later lah, bila aku baca buku novel apa benda semua, barulah nampak marriage contract bla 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 semua tu kan. Tapi until then, cerita love chain ni lah yang macam introduce kat aku. Oh, ada rupanya love contract ni, baru aku tahu. So cerita dia macam ni. So ada perempuan ni, aku tak ingat nama dia, tapi dia ni senang cerita anak orang kaya. So selalu dimanjakan oleh bapak dia. And then lepas tu datang daripada keluarga berada, like family kaya and everything. And then lepas tu nak dijadikan cerita lah, dia ni punya bapa sama ada meninggal ataupun bercerai daripada mak dia. Tapi aku rasa lebih kepada meninggal kot. Dia meninggal, bapa dia meninggal, and then lepas tu mak dia kahwin lain. Dan kali ni mak dia kahwin dengan lelaki lagi muda daripada dia. Sebab lelaki ni memang dia dah nampak, okay, ni janda kaya ni, kena try ni. So dapat. Dia dapat tu, perempuan ni marah. Dia macam, kenapa nak kena kahwin dengan mamat muda ni? Kau tak tahu ke dia ni cuma pengikis harta je? Pisau cukur je mamat ni, buat apa nak kahwin? Tapi mak dia macam dah terlalu mencintai, jadi dia tak dengar cakap anak dia. Dan dia sanggup halau anak dia sendiri. Sampai dia sanggup halau anak sendiri keluar dari rumah. So perempuan ni sekarang dah kiranya macam, aku tak silap aku, dia ni model lah perempuan ni. Dia model. And then macam kerja yang dia buat tu pun mak dia tak berapa nak suka. Jadi mak dia macam, kau kalau tak nak dengar cakap mak, kalau kau degil, kau belah lah dari rumah ni, kau keluar lah. So dia keluar lah, dengan selai sepinggang dia keluar, tak bawa apa-apa. Dan sejak daripada itu dia macam meloncat dari satu kerja ke kerja lain. Sampailah satu hari dia jawab satu iklan tau. Nah, iklan ni special sikit, sebab tulis kat situ dia perlukan seseorang untuk menyamar jadi isteri kepada seorang lelaki ni. Menjadi isteri macam isteri lah, isteri yang betul. Macam agak pelik tau iklan tu. Dia macam, perempuan tu bila baca tu dia ingat macam, oh ini nak bagi watak tawaran berlakon ke apa ni. So dia pun macam, tak apalah, try lah. Sebab bayaran dia tu lumayan tau. Like macam mungkin dapat macam 100,000 or something lah. Like sekali buat job ni dapat 100,000 macam tu. Jadi dia macam, bagus ni kan, buat lah kan. So setting cerita tu, aku rasa sama ada dekat mungkin dekat Phuket, Thailand, ataupun yang satu lagi tu, mana yang dekat macam area-area macam kat pantai tu. Lupa lah tempat yang orang selalu pergi tu. Krabi mungkin sama ada Krabi ataupun Phuket. Aku tak sure yang mana satu. Tapi dia memang ada banyak air apa semua. Memang cantik lah tempat tu. And dia macam lebih kepada resort. And yang kelakarnya, dalam resort tu hanya ada mereka berdua je, orang lain tak ada. And ceritanya, masa perempuan tu sampai, dia ingatkan tu macam casting tau, lakonan kan, casting lakon. Tapi dia kata dia dapat macam, dia baca macam macam bukan pula kan, macam betul jadi wife ni kan. And then dia kena tunggulah lelaki yang bakal jadi suami dia tu, which is like, aku pun macam macam pelik kan. And then dia tunjuk lah suami dia macam mana rupa dia kan, which is sangat handsome lah, sangat handsome. And then lepas tu mawak tu macam eligible bachelor tapi tak kahwin lagi, ataupun nak kahwin tapi tak dapat nak kahwin sebabkan hal-hal tertentu. So dia pergi tanpa fikir apa-apa. Dan dia nampaklah perempuan dia dekat situ. And dia macam, kenapa perempuan dia ada kat sini? Lelaki tu tak tahu yang itu adalah satu set up. Dia dengan perempuan ni di set up kat situ. Manakala perempuan ni pula rasa macam, oh ni berlakon je, tak ada benda, macam this is not real. Bagi perempuan tu, ini bukan benda betul. Tapi that's the thing though, bila lelakinya perempuan diletak kat satu pulau sama-sama, what do you think will happen? So eventually diorang caught feelings. Diorang mula suka each other. And of course, you know, one thing leads to another. Now perempuan ni pregnant. Lepas tu dia macam terkejut dia pregnant. Tapi dia tak nak balik dengan lelaki ni sebab
masa tu teman wanita lelaki ni datang balik ke apa ke kan. Dia macam jealous tau. So macam tak nak tipu lah, ingatkan single kan. So dia cuba mengelak lelaki ni lah sampai tak silap aku anak dia lahir ke apa, ataupun dia nak melahirkan ke, something like that. And perempuan ni kan aku cakap tadi dia model kan. So along the way dia start jadi famous tau. Tak silap aku dia jadi famous, jadi macam actress or something. And of course lah, actress, public figure, pregnant, tak ke haru biru kan. So of course bila mamat ni nampak perempuan ni, dia kenal lah right away kan. Kata ni bukannya perempuan dengan aku kat pulau tu ke. So dia trace down perempuan ni, and lama-lama jumpa balik. So bila jumpa balik tu, perempuan ni macam nak cuba mengelak daripada jumpa mamat ni. Sebab dia macam, kau lah yang dah ada girlfriend tapi mengaku single lah, apa lah, rupanya ada dah ada girlfriend kan. And mamat tu explain lah yang dia dengan perempuan tak ada apa-apa, bla bla bla. And then diorang get back together balik, which is nice. Tapi here's the problem. Masa lelaki ni nak bawa perempuan ni balik jumpa keluarga dia, mak lelaki ni macam pelik sikit tau. Dia macam tak berapa nak menerima. And pada awalnya aku macam pelik juga sebab pada awalnya orang yang set up lelaki ni dengan perempuan ni adalah mak dia tu sendiri yang set up anak dia dengan perempuan ni. Tapi aku pelik bila perempuan ni dibawa ke rumah tu, dia tak nak terima pula. Macam aneh kan. So long story short, dia macam akhirnya terima. Tapi boleh nampak lah yang sebenarnya dia tak ikhlas nak terima pun. Dia tak suka perempuan ni. And I think antara scene yang macam aku still ingat lah, memorable scene kan pasal cerita ni, antara perempuan ni dengan mak mentua dia tu, adalah satu scene ni tau. Sebab kan diorang tak berapa nak rapat. Jadi nak bonding time tu, mak lelaki ni ajaklah dia memasak. Dah siap ready semua benda masak kan. Ada minyak dan kuali yang panas. So dia kata okay, kita akan masak lauk kegemaran anak saya ini. Jadi jomlah kita masak. So masa nak letak ikan tu, perempuan tu dia tiba-tiba ada macam bawang ke cili jatuh. So perempuan ni angkat and then bila dia tengok dia pusing dia nampak mak lelaki tu dah angkat sendok yang berisi minyak panas yang banyak, macam nak simbah kat muka dia. Yang perempuan tu macam, kenapa kan tiba-tiba nak simbah aku dengan minyak panas, apa hal lah kan. So lepas siasat rupanya barulah tahu yang mak lelaki tu sebenarnya cuma nak pewaris yang seterusnya untuk keluarga tu. Sebab dia rasa semua anak-anak dia dah besar, and bila dah besar semuanya macam dah tak nak ikut cakap dia lagi. Dah macam dah ada gear tak nak ikut cakap dia. Ada kepala masing-masing, ada orang kata apa, free will masing-masing, dan susah untuk dikontrol. Dan dia tak suka nak lose control tu. So dia ingat macam, okay, kalau anak lelaki aku ada anak, bolehlah aku jadikan anak tu, cucu tu, sebagai pewaris baru. Dan aku boleh bentuk dia macam mana bentuk punya aku suka dan aku nak. Macam tu lah. So senang cerita dia nak ambil lah budak ni daripada parents dia sendiri tau. So and also the kicker is that makcik ni kind of like invalid lah. Dia duduk atas kursi roda masa dia buat semua benda ni. So dia jahat atas kursi roda, tapi dia jahat lagi. Macam tu. And lepas tu lelaki tu pula tak percaya mak dia boleh buat macam tu. Sebab dia, makcik ni depan anak lelaki dia seorang ni, baik gila, bijak semut tak mati. Tapi yang lain-lain, sebab dia ada lagi 2 orang anak tau, memang garang gila, kejam gila, and also sangat detector lah kan. So lelaki ni macam tak percaya lah mak dia, yang bagi dia mak saya sangat sweet, mak saya sangat baik kan. Tak boleh nak buat, takkan nak buat semua benda ni. Dia macam tak percaya lah perempuan ni. Tapi perempuan kata, wah, muka aku hampir nak kena simbang dengan mak engkau. So ianya di reveal lagi yang sebenarnya makcik tu bukan mak kandung lelaki tu. Benda tu yang sebenarnya break lelaki tu daripada percaya makcik ni. Sebab okay, so selama ni dia hanya dipergunakan je lah oleh mak dia sendiri. Macam tu lah, macam makcik ni adopt dia, pergunakan dia, peralatkan dia, dan lepas tu bila dah tak suka nak buang macam tu lah. So cerita ni ending dia aku ingat makcik ni mati ke stroke.
Tak ingat lah macam mati ke stroke ke, tak sure lah. Tapi yang aku ingat, mamat tu dengan perempuan tu akhirnya get back together lah. Diorang macam get back together and then raise anak-anak diorang sama-sama. Itu baru the first half. Masa kecil-kecil aku tengok. Ini belum lagi yang masa aku dah besar, aku memang saja on purpose cari, tengok yang aku nak kongsi kat korang. Jadi tak tahulah kau sempat ke tak. Tapi aku pilih yang top 3 lah yang aku ingat sekarang ni. Mungkin aku combine kan. Ataupun maybe top 4. Sempat aku buat top 4 ni. Aku cerita secara ringkas je lah semua So selepas tengok cerita Love Chain tu, aku stop tengok drama Thailand selama hampir 7 tahun kot. Hampir 7 tahun lah. Sebab time tu kan dah ada kemasukan cerita-cerita daripada Korea, daripada banyak lah lain-lain kan, yang aku macam Jepun lagi, yang aku terdistracted. Jadi aku dah tak tengok sangat. Sampailah tahun 2012 rasanya, yang lepas, aku tiba-tiba terdetik hati nak tengok cerita Thailand lagi. And I was like, cerita Thailand ni lama gila tak tengok apa je yang best. And so aku search lah. Tahun 2012 aku search lah apa cerita Thailand yang best. Ada 2 yang menarik perhatian aku, yang aku akan kongsikan kat sini. So yang nombor 1, tajuk ceritanya adalah Tara Himalaya. Tara Himalaya ni adalah macam satu siri yang dikumpulkan. Sebenarnya dia ada 4 cerita yang berbeza tau. Tapi watak dia sama. Macam satu keluarga ni, like 4 kembar ni, ada 4 orang kembar. Apa yang 3 lelaki, 1 perempuan. And cerita diorang ni memang berbeza-beza lah. Tapi salah satunya tu lah dia, Tara Himalaya tu. So time tu Kimberly Ann tak silap aku. Kimberly Ann tu aku tengok dia dengan pairing time tu. So cerita dia sangat simple lah. Basically ada satu lelaki ni, Prince. And then dia sedang mencari, orang kata, bakal queen yang akan memerintah negara tu dengan dia lah. Tapi malangnya dalam perjalanan nak mencari tu, pegawai dia buat hal. Dan rasanya dia punya penasihat buat hal. Penasihat dia basically try nak overrule dia lah. Jadi dia tembak lelaki ni. Like diorang dalam perjalanan nak pergi tu, kena tembak. Lepas tu mayat lelaki tu dicampak kat dalam sungai ke apa. Dan lepas tu mamat yang ditembak, Prince yang ditembak tu hanyut. Dibawa arus sungai sampailah ke sempadan Thailand sana. Dan dijumpai pula dekat oleh orang sekitar tu. Dan dibawa ke rumah sakit. Yang kebetulan Kimberly tu adalah seorang doktor kat sana. Dan jadi doktor yang merawat lelaki ni. So for the first half cerita ni, basically kita tengok kena ni assassination attempt tu. Dan lepas tu kita nampak dia dirawat kat rumah sakit. Kimberly masuk, and then kita nampak lelaki tu bangun. Kepala dia semua berbalut macam mumia semua. And then bila ditanya, awak siapa? Dia tak ingat. Memory loss kau. Jadi dia memory loss kejap. Jadi dia tak ingat siapa diri dia. Dia tak ingat dia prince daripada certain country, whatever semua dia tak ingat. Kimberly ni macam watak dia macam kesian. Jadi dia pun ajaklah lelaki ni duduk dengan dia kat rumah. Sebab Kimberly ni punya family ada macam ladang tau. Ladang yang besar. Ni diorang usahakan as a family business. Jadi dia kata, tak apalah awak duduk dengan keluarga saya. Lepas tu tolong-tolong kami dekat ladang. Macam tu lah. Dia sebenarnya tak ada kerja, tak kenal diri siapa. And also dia kata dalam masa sama dia boleh merawat lelaki tu juga. So macam conflict of interest. But eventually Kimberly tu fall in love dengan Prince ni, tanpa tahu status asal mamat tu siapa. And then masa bawa tu, yang 3 kembar dia lagi ni, yang lelaki ni semua macam protes lah. Diorang macam, kau ni apa nak bawa lelaki masuk rumah ni kan? Kalau apa-apa jadi macam mana? And memang indeed ada apa-apa jadi pun in between. Sebab adalah diorang pergi mana entah hutan ke, adalah benda jadi kat situ. And I was like, aduh. So bila jadi tu, semua fall in love. Tiba-tiba lelaki tu ingat pula dia siapa. Oh my god, aku putera rupanya. So sekarang dia cuba nak reclaim balik lah negara dia kan. Macam, sebab sekarang ni yang mentadbir tu bukan dia tau, tapi imposter, penyamar.
yang diupah oleh penasihat dia untuk acting as a macam putera tu sendiri. Like, tak tahulah dia hantar lelaki ni pergi dekat South Korea buat plastik surgery ke apa kan. Balik-balik rupa macam tu sebiji. Tapi aku yakin lah ni acting sama je, you know. Tapi kita nampak lah bezanya, macam perwatakan tu macam agak clumsy sikit ataupun agak macam pelik-pelik sikit. Macam tak, orang kata tak segak lah sebab dia bukan putera yang sebenar kan. Tapi eventually dia orang dapat dedahkan penipuan tu. And rasanya Kimberly kahwin kot dengan dia kahwin, diorang kahwin. And jadi diorang kahwin, mula macam almost tak nak kahwin, lepas tu akhirnya kahwin juga. Akhirnya jadi macam queen dekat negara tu dengan putera tu lah, something like that. So itu cerita yang aku rasa seronok dilayan. Lagi-lagi macam dah lama tak tengok ni kan. Sekali tengok macam best juga ni kan. So aku cari satu lagi, dan tahun 2012 tu antara yang menarik perhatian aku, yang aku nampak kan, adalah cerita yang bertajuk susah nak sebut ni sebab panjang. Tapi in other words, kalau kau nak translate dalam bahasa Melayunya lah kan, tanah ini milik siapa, basically lah. Tanah ni milik siapa. So tanah ni milik siapa ni, cerita dia, pelakon dia adalah pelakon baru, Nadej Kugimia dengan Ursaya Spellman. Yaya dengan Nadej. So diorang ni kira macam top couple juga lah dekat Thailand kan. Like, macam masa diorang start tu belum lagi, tapi bila dah macam lama-lama tu memang top lah. So masa aku tengok tu, cerita dia bagi aku sangat macam go back to the nature lah. And aku suka je cerita macam ni sebab seronok. So untuk simplify kan, sebab cerita dia panjang sangat, watak Nadej ni, Nadej lelaki tau, Yaya ni perempuan. Nadej ni dia ada nenek dia ada ladang yang berhektar-hektar panjangnya, yang kalau diusahakan boleh jadi sumber pendapatan lah, cerita kan. Tapi masalah dengan hal ni adalah Nadej tak pernah jumpa nenek dia. Tak pernah seumur hidup jumpa nenek dia. Sebab masa bapak dia muda dulu, bapak dia kahwin lari dengan mak dia sebab tak nak teruskan bisnes keluarga. Jadi sebabkan hal tu, hubungan diorang tu renggang lah. Sekat renggang je, memang tak ada langsung lah. Macam lari pergi bandar, bawa duit mak semua, lepas tu langsung tak ada khabar berita lah cerita. So tahu-tahu je kahwin, ada anak berapa orang tah. Dan sekarang ni macam Nadej tu nak lah cuba pujuk nenek dia supaya terima diri dia untuk bekerja kat ladang tu. Dan ayat dia kalau kena kerja daripada bawah pun dia okey. So kebetulan yang tinggal dengan nenek dia tu adalah cucu angkat dia. Tapi yang Nadej tu difahamkan yang perempuan tu boleh jadi makcik dia. Macam tu lah. Macam pelik juga sebab diorang macam almost sebaya tau. Almost sebaya. Tapi ini makcik dia, ni makcik kau, anak pakcik kau something. Which later turned out sebenarnya bukannya anak pakcik dia ke apa. Rupa-rupanya memang nenek dia adopt perempuan ni untuk jadi macam sebahagian daripada keluarga dia. Macam tu lah. Diorang ni tak ada pertalian darah pun, I guess, sebab maybe nak pairing tu kot. Sebab kalau ada pertalian darah kan macam pelik kan. Jadi dia buat macam tu lah. Tapi benda tu reveal very later on. And antara benda yang aku suka pasal drama ni adalah relationship diorang tu, yang dua orang ni. Sebab diorang macam anjing dan kucing tau. Dia macam tak serasi tapi kena. Faham tak? And mula-mula macam nampak lah yang perempuan tu rasa tergugat, yang Yaya tu rasa tergugat Nadej datang situ. Sebab kan selama ni dia dibesarkan oleh nenek dia. Dia panggil kunyah tu nenek. Banyak kunyah. Dia kata kunyah tak sayang dia lagi ke benda sebab cucu sebenar datang kan. Rasa tergugat lah situ. And then adalah ajuk lah, apalah, usik lah, apalah. Tapi eventually diorang fall in love lah. Diorang fall in love. And then lepas tu Kunyah tu nenek dia grow old, and then later pass away. And then lepas tu sekarang ni tanah tu diserahkan pada diorang lah untuk diteruskan. So aku rasa antara yang menariknya lah pasal drama tu adalah kita boleh nampak lah betapa susahnya macam mana nak petani kan, nak apa, tanam benda. And then lepas tu tiba-tiba hujan lah, faktor alam semua.
Dan lepas tu tanaman kau tak jadi, rugi. Lepas tu adalah orang-orang yang mungkin kerja lagi bagus, pandang rendah dekat pekerjaan kau. Adalah benda-benda macam tu, elemen-elemen tu yang aku rasa macam menarik ni. Benda ni aku jarang dapat dalam drama-drama yang biasa aku tengok kan. Selalunya kaya, cebol, kaya gila nak mampus. Lepas tu jumpa perempuan yang biasa-biasa, kahwin, gaduh-gaduh, hilang. Lepas tu apa benda entah, together macam tu. Tapi yang ni lain, ni macam kita nampak dia naik sama-sama. Perempuan tu, lelaki tu, and diorang macam nak kembangkan bisnes tu supaya selari dengan peredaran masa. Macam tu lah. So itu antara drama yang aku suka juga tahun 2012. And then lepas tu aku berhenti kejap daripada tengok drama apa ni, Thailand. Sebab lagi satu lah, ni masalahnya, aku on off sebab kadang-kadang drama Korea lagi tengah masuk, lagi best lah maksudnya. Jadi aku stop dia. Tapi sebenarnya ada, cuma aku discover tu lambat. So aku nak cakap dengan kau, ada lagi 2 sebenarnya, yang actually 3. Tapi aku akan cuba konklusikan secepat mungkin sebab aku dah nak caw, nak belah cepat So okay, tahun 2000 apa 13 sebenarnya. Tapi itu bukan tahun yang aku tengok drama Korea. Drama Thailand. Itu tahun yang aku tengok drama Korea sebenarnya. Adalah, nanti aku cerita kat korang dekat video lain drama Korea apa aku tengok. So tahun 2013 tu sebenarnya ada satu drama dekat Thailand yang sangat menarik premis dia bagi aku. Tajuk dia Leh Nang Fah. So Leh Nang Fah ni, cerita dia pasal satu perempuan ni, nama dia Beauty ataupun Lalalit. Nama dia sebab nama dia special sikit. Beauty Lalalit. So Lalalit ni adalah anak yang daripada kecil dibesarkan oleh pakcik dia. So bapa dia dah meninggal awal, mak dia lagi awal. Jadi bila dia besar tu, dia sangat dimanjakan oleh pakcik dia. Sebab pakcik dia macam kesian. Pakcik dia macam, tak apalah, Beauty tak ada mak ayah, jadi apa je dia nak, pakcik akan turutkan, whatever it is. As a result, Beauty ni lahir dalam keadaan yang sangat macam Beauty ni membesar dalam keadaan yang sangat spoiled, sangat dimanja-manjakan yang berlebihan. Jadi pakcik dia macam bagi dia lah, dia dah buat kerja dia. Tapi pakcik dia ni ada anak perempuan yang also sebaya dengan Lalalit ni, dengan Beauty ni. Cousin dia ni, aka anak pakcik dia ni, agak cemburu lah dengan Beauty. Sebab dia ni macam, kalau daripada segi rupa lah, bagi aku dia cantik. Tapi mungkin kalau orang nak compare dua-dua ni, letak sebelah-sebelah, orang akan nampak lagi mana yang lebih menyerlah, which is Beauty lah. Sebab dia kan macam kalau dia dia berdandan tu memang tip top lah. Daripada atas rambut sampai hujung kaki memang cantik, semua perfect kan. Manakala yang cousin dia ni macam biasa-biasa je lah. Dia cuba tapi nampak effort tu macam kurang sikit daripada Beauty ni. Jadi dia jealous. Sebab dia jealous satu perhatian, dia jealous Beauty tu lagi cantik pada dia. Dan also sebab Beauty lagi berbakat pada dia daripada segi fashion design. Sebab dia orang macam ambil bidang yang sama, tapi yang nampak lebih menyerlah adalah Beauty. So Lalalit ni kan dah biasa dimanjakan and everything kan. Jadi dia punya compassion tu kurang. Bukan sekat compassion kurang, tapi dia tak peduli orang lain. Dia sangat selfish. Okay. So sikap selfish dia ni buatkan ibu dia yang dekat atas sana risau. Dia macam, kenapalah anak aku macam ni, kenapalah ni kan. And then lepas tu ada satu incident lah aku ingat, macam ada sesuatu terjadi kat dia, Lalalit ni jadi burung tau. Like literally dia jadi burung warna biru yang kecil, comel, macam nak kata lovebird pun, mungkin lovebird kot, tapi sangat comel lah. Jadi burung comel. Bila siang dia jadi manusia, bila malam dia jadi burung tau. And I was like, macam the first time aku tengok cerita ni, aku macam, wih, gila, jadi burung kot. Yang kelakarnya pasal yang dia jadi burung ni, ada satu lelaki ni lah yang dia membesar bersama. Lelaki ni tak suka sangat perangai Lalalit ni sebenarnya. Tak suka sangat perangai Beauty ni yang terlampau manja sangat. And also dulu masa kecil pun Beauty tu selalu bully dia. So masa lelaki ni kecil dulu, dia pakai spek, badan dia bulat, montel sikit. Sekarang dah besar, dah handsome dah kan, macam wow kan. Still Beauty setiap-setiap ejek dia dengan nama-nama yang menjengkelkan lah.
Dan kebetulan lelaki ni kerja dekat company beauty lah, macam sebagai orang atasan juga, bersama dengan pakcik dia. Jadi diorang ni macam cuba sedaya upaya untuk teruskan bisnes ni lah. Sebab ni bisnes bapak Lalalit, and of course dia nak teruskan sampailah Lalalit tu dapat teruskan bisnes tu sendiri. Tapi itulah sebab dia manja kan, jadi macam banyak benda yang dia tak tahu, banyak benda dia tak nak peduli lah. Yang dia tahu habiskan duit, lepak tepi kolam and just enjoy herself lah. Itu je yang dia tahu. So masa dia jadi burung tu, macam-macam lah benda yang jadi kat dia yang tak dapat dielakkan. Tapi ada beberapa sweet moment lah, which is like macam, kan rumah dia dengan lelaki tu dekat kan. Jadi malam-malam dia boleh lah pergi mengintip. Dia terbang masuk dalam bilik dia, tukar jadi burung. Lepas tu dia terbang melalui tingkap. Sebab lepas je dia jadi burung tu, sebab benda tu menyusahkan dia tau. Jadi dia suruh lah, dia kata, okay, you know, orang gaji kat rumah ni, tolong ya, lepas ni pintu tingkap bilik saya pastikan dibuka selepas jam yang sekian-sekian. Jangan tutup, siapa tutup saya pecat. Macam tu lah. And tingkap tu lah yang digunakan untuk terbang kat rumah lelaki tu setiap malam. Jadi diorang adalah berapa tender moments together yang aku rasa sangat unik, yang aku tak pernah nampak lagi dekat mana-mana drama pun, daripada negara apa. Even Malaysia sekalipun tak ada kot. Mana ada kau punya female lead kau jadi burung, lepas tu pergi dekat rumah lelaki tu pula, and then lepas tu peluk-peluk macam tu. Pelik gila siot. Tapi antara benda yang buat aku ingat lah pasal drama ni adalah hal tu, you know, dia jadi burung tu. And I think this is not the first time lah yang actress tu bawa watak yang di mana dia terpaksa tukar jadi binatang, jadi haiwan. Ada satu tu dia tukar jadi ular lah. Ada tu dia kena cium putera kodok lah, like you know, putera katak lah, something like that lah. Aku macam, oh, dia memang suka main haiwan dia punya rumah ni. Like macam banyak lah kan dia punya drama-drama dia. Tapi yang aku suka yang tu. And then lepas tu banyaklah benda jadi in between. Tapi akhirnya dia nak learn the lesson lah. Okay, bateri dah nak habis ni, aku nak cepat habiskan. Ini yang last one. Tapi certainly not, you know, last but not least lah orang kata kan. Also pelakon yang sama, Lalalit, pelakon yang sama. Tajuk dia susah weh. Something Huajai. Aku ingat belakang Huajai, that's it. Kita ni tahun 2017, antara cerita yang paling best yang pernah aku tengok. Cerita Thailand lakon yang the best. Aku keep on coming back to it. Like macam pengajaran dapat, semua dapat. So cerita dia simplified kat korang version sebab tengah bling-bling ni. Allah. Perempuan tu dia Lalalit Beauty tu, now dia adalah pelakon, you know. Jadi pelakon. Ni cerita berbeza ni. Aku just bagi tahu je pelakonnya sama, tapi ceritanya lain. So dia pelakon famous tapi tak baik dengan bapak. Dan lepas tu ada power, dia ingat power dia, tapi rupa-rupanya di sebaliknya. And lepas ada satu lelaki ni, oh my god, cerita dia best lah. Ya Allah, aku dah tukar bateri juga. Aku dah cerita kat korang juga, cerita dia best. Aku tukar bateri. Sekejap, tunggu sekejap. Okay, dah tukar bateri. Hopefully tahan lama sikit. Okay, anyway, kan watak sama kan, aku cakap dengan kau kan, perempuan kan. Tapi sekali ni dah tukar watak dia jadi macam actress yang terkenal kat Thailand and everything. So dia ni tak baik dengan bapak dia, tapi ada power, ingatkan power sayang dia, tapi rupanya sebaliknya. Dan lepas tu ada satu watak lelaki ni yang adalah seorang investigator, investigative journalist. So dia ni basically mamat ni kerja sebagai jurnalis yang tulis cerita pasal berita-berita, contohnya kematian ataupun corruption, benda-benda macam tu lah yang bersifat investigatif kan. Jadi lelaki ni dia kerja dah lama juga, and dia ada satu kemampuan yang luar biasa, which is dia boleh nampak benda-benda halus. Okay, hantu, aka hantu. Dia boleh nampak hantu. And ini adalah satu ability yang dulu dia tak ada tau. Masa dia muda tak ada. Tapi lepas mak bapak dia meninggal, dia rasa, in which dia rasa sangat bersalah. Sebab patutnya on that very day dia yang drive mak bapak dia. Tapi sebab time tu dia tengah sibuk kemaruk bercinta dengan satu perempuan ni, dia lupa, dia abaikan mak bapak dia. Sampai mak bapak dia, like bapak dia punya penglihatan tak apa nak baik tau. Jadi mak dia macam merayu lah, kata, nenek sakit kuat ni, apa kata kau drive, nanti takut apa jadi kat kami, bapak mata tak baik kan. So macam mak dia macam, alah mak, orang busy lah, orang belah.
Lepas belah tu betul-betul bapak dia meninggal dengan mak dia dalam kemalangan jalan raya. So dua-dua meninggal. And masa tu pula dia dalam on the way nak jumpa kekasih hati dia. Tapi time tu kekasih hati dia tengah jumpa dengan orang lain pula, tengah berdating pula. And of course dia menyesal tak sudah lah kan, sebab dah lama aku meninggal, Engkau apa, perempuan ni pula menipu kan, cheating on me kan. Jadi macam dia rasa dunia dia hancur. Jadi dia pergilah dekat kuil dan berdoa supaya Tuhan bagi dia peluang untuk tengok family dia, mak bapak dia buat kali terakhir lah. Sebab dia nak minta maaf sebenarnya. And masa dia berdoa tu, dia berdoa siang malam lah, dia rasa bersalah sangat kan. Jadi masa dia berdoa tu, tiba-tiba dia pengsan. And then lepas tu bila dia bangun je, dia sedar yang dia dah ada satu ability di mana dia boleh nampak roh. Jadi dia macam dia doa kuat sangat sampai dia akhirnya boleh nampak roh. Dan adalah satu penjaga kat rumah dia sekarang ni yang kata, kalau kau tolong semua roh ni yang tersesat ni, yang tak jumpa jalan balik ni, kau bakal jumpa mak dengan ayah kau buat kali terakhir. Semula lah, macam kali terakhir kau akan jumpa diorang. Tapi first kau kena tolong dulu. So dia pun macam okay, tak apalah, dia tolong lah. Tolong. Dah banyak lah dia tolong ni. Tapi dia masih tak dekat lagi nak jumpa mak bapak dia. Jadi dia macam sedih lah kan. Dia macam berapa tahun dah buat benda ni kan, masih tak jumpa mak dengan ayah lagi ni. Macam adalah dalam 2-3 tahun dia buat. So akhirnya dia tanya sekali lagi lah. Dia kata, betul ke akan jumpa mak dengan ayah ni? Lepas tu penjaga tu kata, yes, akan jumpa kalau kau tolong seorang lagi ni. Tak pasti siapa, tapi ini yang terakhir sebenarnya. Jadi kau tolong dia ni, insyaAllah kau akan jumpa yang mak bapak kau lah, yang macam mana kau mahukan kan, kau akan jumpa. So bila dia dengar tu, dia happy lah. Jadi dia pun tunggu je lah, macam ada tanda-tanda ke nak jumpa yang terakhir ni. Dan memang dia jumpa, iaitu perempuan actress tu tiba-tiba terlibat dalam kemalangan jalan raya. Tapi sebelum kemalangan tu, dah ada benda lain jadi tau. Di mana dia kena drugs sebenarnya. Sebab ada orang nak rakam video apa benda lah kan. Lepas tu dia punya hati rasa tak sedap. Sebab hari tu hari jadi bapak dia yang tak baik tu kan. Hari jadi bapak dia rasa tak sedap. Bapak dia calling, terus dia tinggal ke tempat tu. Dalam perjalanan daripada tempat tu nak pergi ke rumah bapak dia, dia kemalangan sebab drug tu kuat sangat. Ada orang bagi sampai tahap overdose ke apa. Jadi mati. Accident mak terbabas, mati perempuan tu. Tapi sebabkan dia mati mengejut, dia jadi roh. Okay, dia jadi roh. And then lepas tu dia merayau, dia ingatkan dia masih hidup, tapi sebenarnya tak. And then guess who she met? Of course lah, mamat tu kan, mamat yang boleh nampak roh tu kan. And then penjaga tu beritahu, ni lah dia yang terakhir. And then sebelum tu pula, diorang dah jumpa. And then diorang macam gaduh kat lah. Sebab kan mamat tu sebenarnya dia macam volunteer tau, untuk tolong dekat, kalau macam katakanlah ada benda-benda yang perlukan pertolongan polis kan, dia akan tolong. Senang cerita dia macam rela lah dekat Malaysia ni kan. Ibaratnya macam rela lah, tolong-tolong semua kan. Dia dalam perjalanan pergi ke tempat kejadian ke apa, dia berselisih dengan perempuan ni. Sebab perempuan ni tengah pakai makeup kat dalam kereta. And then dia tegur, dia kata, kau kenapa pakai makeup dalam kereta lah, gaduh. Lepas tu dia kenal dia tak suka. And then lepas tu sekarang dah tahu, oh ini dia artis belagak tu, aktris terbelagak tu. Tapi bila tu tengok, tapi dia dah mati. Oh okay, oh dia yang terakhir. So macam klik. And then lepas tu, okay, aku kena tolong dia. Tapi bukannya satu perkara yang mudah lah. Sebab perangai perempuan ni pun bukanlah baik sangat. Okay, dia macam very bossy, lepas tu annoying. Tapi comel lah, cantik lah. So macam kau tak adalah rasa menyampah sangat dia tengok dia kan. Cute, cantik, tapi annoying sikit. Tapi nampak lah dia rasa macam bersalah sebab tinggalkan bapak dia, tak pedulikan bapak dia masa dia hidup. Banyaklah kekesalan dia kat situ. And then lepas tu, banyaklah benda dalam cerita ni. Aku rasa semua benda aku dapat. Macam aku dapat dia punya thriller tu, dia punya drama tu, lepas tu dia punya shocking value, supernatural, semua ada. Bagi aku cerita ni almost perfect. Okay. And then lepas tu adalah banyak benda jadi, banyak sangat yang tak terkata. Kalau aku cerita pun nanti bisa cerita ni tak habis. Perempuan tu dapat
say goodbye lah, you know, to this life. Dia terima kasih kat lelaki tu sebab lelaki tu dah tolong dia. Cause you know, eventually orang fall in love lah. Sebab macam dah selalu together je, dah dia je nak perempuan tu pun dapat dia je. So macam diorang makin dekat, makin rapat, and eventually diorang separate ways. Tapi ada kicker dia tau. Cerita ni aku suka sebab dia ada twist dia. Kalau korang masih ingat, yang lelaki tu kan sebelum dia dapat ability untuk tengok hantu tu, dia tinggalkan parents dia untuk satu perempuan ni kan. Kau tak tahu tak siapa perempuan yang dia tinggalkan tu? Yang dia tinggalkan family, mak bapak dia tu. Perempuan tu sebenarnya adik kepada actress tu. So I guess in a way, kalau aku fikir balik, mungkin lah sebenarnya lah kita muda pada perempuan ni kot. Mungkin lah, like muda 2-3 tahun macam tu lah. Tapi ending cerita ni agak macam like macam ada yang aku baca komen kan, ada yang kata tak suka. Tapi aku okay je. Sebab dia macam sweet juga kan. Sebab kan ending ni kan dia pergi tinggalkan lelaki tu. And then lepas tu 20 tahun kemudian, masa tu lelaki tu dah macam tua sikit lah, macam umur nak dekat 40 ke 50 lah kan. And then dia dah terima banyak award, sebab journalism whatever semua. And then lepas tu dia dah jumpa mak bapak dia kali terakhir dan ucapkan terima kasih and selamat tinggal semua tu. Minta maaf, terima kasih dah selamat tinggal. And then lepas tu 20 tahun kemudian dia terjumpa balik perempuan tu, like actress tu. I guess in a way, sebab ini cerita Thailand kan, so aku bayangkan macam perempuan tu dah reincarnate, dilahirkan semula. So rupa dia memang sebiji macam actress yang dah meninggal tu. And then lepas tu yang menguatkan bukti yang mungkin perempuan ni adalah perempuan yang sama adalah macam ada bentuk hati tau dekat dada dia. Sebab itu dulu tempat yang macam lelaki tu bagi loket or something. Aku tak ingat lah, macam satu loket lah perempuan tu ada. And ada betul love. So macam bila dia tengok kat dada tu ada love tu, dia kata ni bukan ni ke? And cerita tu habis kat situ. So banyak lah benda kat situ yang aku rasa macam best juga ni lah cerita ni. Macam syok gila. And then adalah beberapa cerita lain Thailand yang aku ingat, yang drama yang best. Tapi masa tak cukup lah. Aku nak cerita kat korang Waves of Life, like Klun Chiwit, yang ada Yaya dengan apa tak nama tu aku tak ingat lah. Tapi cerita tu best gila siot. Tahun 2017 keluar, tapi aku tengok kat Netflix tahun 2020. Cerita tu best gila weh. Tapi panjang gila lah kalau nak cerita kat sini. Aku mention je lah honorable mention Lepas tu ada satu lagi, of course, Love Destiny. Yang ini boleh buat video lain tu. Itu best gila. Aku sampai tengok movie dekat GSC seorang-seorang pun jadi. Sebab time tu keluar tau Love Destiny the movie. Sebab aku minat gila dua-dua tu kan. Macam aku nak tengok. And memang best. Sebab dia teruskan daripada ni kan. Jadi aku layan yang tu. Lagi apa cerita drama Thailand yang memang bagi aku memang sedap gila siut. Ada satu tu aku tak ingat tajuk dia, tapi baru-baru juga aku tengok 2022 ke. Yang cerita dia agak controversial sikit. Aku tengok kat YouTube. Sebab kan YouTube sekarang kau boleh translate kan, terus auto translate. Jadi aku translatekan je subtitle kat situ. Mostly aku rasa accurate je. Jadi cerita tu pasal macam satu lelaki ni dah kahwin dengan bini dia. Bini dia anak orang kaya. Dan lepas tu tak macam mana dia macam boleh ada affair pula dengan anak jagaan dia sendiri. Macam sebab budak tu memang suka kat dia. Daripada dulu lagi suka. And I was like, gila lah. Dan lepas tu isteri dia tu pula ada budak lelaki yang lagi muda suka kat dia. Yang macam gila cerita ni. Drama habis. Tapi aku layan pada mula sampai akhir. Aku macam memang aku maki-maki. Aku gila cerita ni, jahat siut, whatever, curang siut. And ending dia tu aku rasa memang rewarding lah. Like macam tak sia-sia aku tunggu cerita ni kot. Macam tengok pada mula sampai akhir. Sebab ending dia best. Bagi aku best. Walaupun ending dia macam tu, tapi aku suka. Sebab dia macam dah kau buat macam tu, memang kau dapat macam tu lah. Bagi aku best lah. And then lately yang aku tengok, setakat ni belum ada lagi. Kebanyakannya movie je. Tapi itulah. Cakap pasal movie, korang rasa korang nak tengok tak kalau aku buat movie punya version movie Thailand yang aku dah tengok sepanjang life aku? Mana satu movie yang aku rasa memang macam ni? Mungkin korang berminat atau
Kalau minat nak tahu, apa lagi, drop lah komen, like, apa benda, subscribe semua. Kalau tak buat pun aku okey je, asalkan korang tak lupa nama aku, Mimi Syed. Just search je, mungkin akan ada video tu nanti. So with that being said and done guys, thank you so much for watching. I guess I see you soon on my next one. Bye bye.